KPM. Assalamualaikum selamat pagi anda masih lagi menonton saluran didik TV KPM rancangan teras bersama saya Nisa K. Nisa nak maklumkan kepada anda semua bahawa kes sedang menunjukkan peningkatan untuk COVID-19 jadi kita kena sentiasa berhati-hati dan berjaga-jaga apabila berada di luar sana dengan mematuhi SOP yang telah ditetapkan seperti memakai pelitup muka di tempat awam menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter cuci tangan dengan bersih menggunakan air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan kita apabila perlu. Hari ini satu lagi subjek menarik yang akan kita bincangkan dengan guru yang akan bersama-sama dengan kita di teras. Siapa beliau agaknya dan apakah subjek yang akan kita bincangkan? Jom kita sama-sama tonton profil guru ini. semua kita persilakan Cikgu Nik Syarul Alif dari SMK Taman Keramat. Apa khabar Cikgu? Selamat pagi. Alhamdulillah sihat. Macam mana Cikgu perasaan pada pagi ni? Um, sejuk sejuk hujan pagi ni. Ha. Uh, tadi hujan lebat cikgu. Ha, Saya dah bawa payung dah apa tadi ha. kan. Ha maklumlah kita ni pagi-pagi walaupun suasana yang orang kata suasana nak sambung tidur tetap <laughs> kita nak ulang kaji mata pelajaran kita pada hari ini iaitu kita nak berbicara mengenai topik uh, ataupun subjek kita uh, lukisan terbantu komputer cikgu ya. Ah ya? uh, mungkin cikgu boleh kongsikan Sebesar sedikit apa sebenarnya subjek kita ni LTK ni. Okey hmm. LTK ni ataupun lebih dikenali sebagai uh, lukisan terbantu komputer adalah hmm. salah satu Uh, Sub-tajuk di bawah Tajuk tingkatan 5 Ya Okey Dan keperluan pelajar untuk mempelajari tajuk mm -hmm. ini Yang pertama dia adalah uh, Satu kita nak lahirkan pelajar yang berkemahiran dalam uh, Menggunakan perisian komputer Baik Kalau sebelum ni dia lukis secara manual Betul Sekarang dia menggunakan perisian CAD Apa-apa saja jenis perisian CAD mm -hmm. Untuk menghasilkan lukisan yang lebih Uh, tepat, kemas dan uh, ada Kualiti. Ya yeah, dan situ. kita pun mengikuti Perkembangan zaman cikgu kan segala-galanya yeah, menggunakan komputer. Baiklah cikgu sebelum kita teruskan Untuk uh, episod kita hari ini saya, ing saya ingin jemput cikgu ke sini yeah, yeah. sebentar Apabila kita sudah pun menjaga penjarakan fizikal Sekurang-kurangnya 1 meter bahu ke bahu Dan apabila kita perlu membuka pelitup Muka kita silakan cikgu. Okey. Jangan lupa Untuk simpan pelitup muka anda di tempat Yang bersih. Contoh macam saku baju Ataupun canisa ada bekas plastik cikgu silakan uh, Saya bawa lebih untuk cikgu Ha, saya ada bekas plastik dekat sini boleh simpan yang penting boleh gunakan kembali kalau masih bersih kalau dah kotor ha, kita kotok, bawalah buang. pelitup muka yang baru ataupun tidak melebihi penggunaan selama 8 jam maknanya cikgu hari ni kita akan belajar uh, kemahiran melukis uh, menggunakan komputer ya. menggunakan perisian perisian, ha, perisian khas yang uh, kita gunakan untuk apa uh, subjek lukisan terbantu komputer ini di mana ya, kita nak belajar mengenai uh, reka cipta tetapi cikgu saya bukan bersendirian ha, saya suka nak ajak rakan-rakan bersama-sama dengan kita untuk kita mengulang kaji ataupun kita belajar. Topik pada hari ini, jom kita persilakan rakan-rakan dari SMK Taman Keramat Kuala Lumpur. Hai, selamat pagi semua. Apa khabar semua? Assalamualaikum. Apa khabar uh, tangan, tangan? Ha, tangan mana? Lambai-lambai <laughs> lambai. Okey, jom kita berkenalan dengan rakan-rakan kita. Kita mulakan dengan Ashira, sila perkenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum, nama saya Nur Ashira Alia hmm. uh, Saya dari SMK Taman Keramat uh, Hai semua Hai, okey, baiklah Seterusnya uh, Seterusnya Iza, silakan Hai, Assalamualaikum mm -hmm. Hai, Assalamualaikum. Assalamualaikum Saya Nur Iza Nabiha Binti Rosli Saya daripada SMK Taman Keramat Hai semua Hai Seterusnya kita nak berkenalan dengan Amar, silakan Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Muhammad Ahmad Haikal daripada SMK Taman Kramat dan selamat pagi semua. Selamat pagi. Selamat pagi, Amal. Okey, kita nak teruskan dengan Nakib. Ah, silakan Nakib. Ah, mana Nakib? Nakib dengar kita Taman tak? Okey, silakan. Ya, sekali lagi Hai. Nakib. Nama saya Muhammad Nakib Bin ni daripada SMK Taman Kramat Baik, terima kasih. Hai, kabar baik. Alhamdulillah. Seterusnya, Izzat Azfar. Sila perkenalkan diri. Hello, Assalamualaikum. Nama saya Mama Izzat Azfar daripada SMK Taman Keramat. Salam sejahtera semua. Hai, baiklah. Seterusnya, kita ada Zulaila. Silakan. Hai, nama saya Zulayla Natasha binti Zorniza daripada SMK Tamakramat Hai semua Hai hmm. ini adalah rakan-rakan dari SMK Tamakramat ini semua pelajar cikgu semua yang murid-murid cikgu semua lah, murid saya oh, kalau tak dapat jawab soalan ni <laughs> jaga-jaga tak adalah gurau je tapi kita akan tanya soalan lah kan sepanjang kita, akan kita akan belajar tanya. semestinya akan tanya kita nak tengok ya. mereka beri perhatian ataupun tidak yang di rumah pun turut sama beri perhatian dan ulang kaji bersama-sama dengan kita sebelum kita teruskan kita ada video khas yang ingin kita pertontonkan kepada semua. Jom cikgu, Boleh? kita tonton video ini. Hasil daripada pelajaran kediri di rumah, saya mendapati bahawa subjek CAD atau dikenali sebagai Computer Edit Design sebenarnya lagi mudah untuk digunakan. Sebab masa kami di tingkat tempat, kami telah belajar untuk menggunakan lukisan secara manual. So, bila kami naik tingkat tali ini, dan dah menggunakan CAD uh, Sebelum mudah lah Sebab If berlaku kesilapan pada lukisan Kita tak payah susah-susah nak padam Kita just erase and delete Untuk adjust balik Saya suka ke perkara yang baru Bila cikgu mengajar kami Menggunakan perisian CAD dalam bab 1LDK Kami dapati ilmu ini sangat berguna Untuk masa hadapan Perisian CAD banyak mudahkan tugasan saya Saya tidak perlu lukis banyak kali Secara manual Memandangkan lukisan kerja Menggunakan CAD lebih mudah Uh, ukuran lukisan tepat dan mudah dibuat dalam banyak salinan. Pada lepas, saya mempelajari bab 8 lukisan kerja. Saya melukis secara manual. Dengan menggunakan perisian uh, CAD, saya rasa teknik lukis uh, lebih mudah dan efektif. Saya rasa seronok dapat mempelajari ilmu baru. Itu dia pendapat rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek ini, Cikgu. Ada yang kata mudah sebab tak perlu nak lukis secara manual. Yeah, betul. Aa, boleh dilakukan secara cepat dan betul. boleh membuat banyak salinan dalam satu masa. Mungkin yeah, Cikgu betul. boleh kongsikan apa pentingnya belajar uh, LTK ini, Cikgu. Okey, kepentingan belajar LTK ini yang mm -hmm. pertamanya ialah uh, pelajar perlu kenal pelbagai jenis perisian. Yeah. Mm -hmm. Okey, dari uh, dalam uh, pasaran, okey, yeah. ada banyak perisian CAD. Mm -hmm. Okey. Uh, pelajar nak gunakan AutoCAD boleh Solid hmm. Edge boleh, Solid Work boleh tapi uh, yang mana diperlukan ataupun keperluannya hmm. adalah untuk uh, memastikan hmm. lukisan tu uh, lebih uh, kemas dan tepat yeah. dan hmm. terutama sekali uh, apabila pelajar hmm. uh, pelajari tajuk ini okay, dia memiliki kriteria uh, satunya ialah yang telah ditetapkan oleh lembaga perperiksaan hmm. iaitu kerja khusus mereka Uh, jadi bukan setakat uh, siapkan kerja khusus saja. Ya cikgu. Ah. Uh, hmm. Diorang dapat pendedahan, pertama hmm. ni lah. Yang keduanya ialah persediaan mereka. Kalau kata kemenara gading dia ya. ambil apa-apa saja khusus yang melibat uh, LTK. Uh, menggunakan LTK ha? ni. So dia dah ada general knowledge. Ya, yeah, uh. dia dah ada asas uh, untuk dia mulakan jadi yeah, mungkin di uh, apa uh, di uh, pelajaran yang akan datang mereka akan lebih bersedia yeah, uh, untuk mengambil mata pelajaran ini. Baiklah cikgu, sebelum kita teruskan dengan perbincangan kita, saya harapkan yang di rumah bersedia dengan pen dan kertas untuk uh, mengambil ataupun menulis nota dan tips yang cikgu ni akan kongsikan. Rakan-rakan di studio, adakah anda sudah bersedia? Kawan-kawan SMK Taman Keramat saya, kalau dah bersedia bagi Nisa Double thumbs up angkat seni semua. Oh, Okey, ah, okay. oh hampir serentak semua. Bagus semua bersedia, semua bersemangat. Tetapi sebelum tu kita nak berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini di teras Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM kembali menonton teras di didik TV KPM bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Nik Syarul Alif dan juga rakan-rakan dari SMK Taman Keramat Kuala Lumpur. Tetapi sebelum kita pergi kepada topik kita, Nisa nak bacakan dan tunjukkan kepada anda kad ucapan digital yang dikirim kepada kami daripada uh, adik uh, Nasha Fariza. Wah, namanya dari Institut Pendidikan Guru Kampus Gaya Kota Kinabalu Sabah dengan ucapan untukmu bermanfaat kasih sayang melimpah dan usaha berpanjangan. Selamat Hari Guru #terimakasih Cikgu. Terima kasih Nasha kerana menghantarkan ke ucapan ini. Baiklah cikgu ni anda sudah bersedia? Insyaallah oh, sudah. bersedia insya Okey, saya kira yang di rumah pun sudah bersedia. Rakan-rakan kita pun dah bersemangat dan ceria. Jom cikgu kita teruskan dengan topik kita. Baik, terima kasih Nisa. Okey, para pelajar, pelajar, hari ini kita akan belajar tajuk um, uh, tajuk baru iaitu tajuk TIKATAN 5 eh, lukisan hmm. terbantu komputer ataupun lebih dikenali sebagai LTK. Baik. Sebelum tu, uh, kita perlu tahu tentang standard pembelajaran. Baik, yang pertama kita perlu kenal pasti pelbagai jenis perisian LTK yang terdapat di pasaran. Kedua, kita perlu kenal pasti perintah asas perisian LTK. Okey, tujuan untuk melukis, mendimensi, mengubah suai dan memapar. Yang ini akan merangkumi semua dalam aspek pembelajaran kita. Dan yang seterusnya untuk menentukan perintah asas perisian LTK model 3 dimensi atau 3D untuk menghasilkan lukisan. Hmm. Baik, lukisan terbantu komputer ataupun saya gunakan istilah LTK dalam reka cipta. LTK merupakan satu kaedah untuk kita melukis sesuatu reka bentuk industri atau produk dengan menggunakan perisian komputer menggantikan kaedah manual. Okey, sebelum ni pelajar ni dah pelajar mm -hmm. melukis secara manual. Baik. Okey, masa di kata empat. Jadi bila ni mm. kata lima, kita nak memudahkan tugasan dia. Ya. Yeah. Kita bagi uh, perisian untuk hmm. mereka belajar tajuk baru. Jadi, hmm. uh, kita nak tengok keberkesanan dia. Baik? Sama ada lebih uh, baik ataupun tidak. Dan kebanyakannya pelajar akan kata, ah, Cikgu, lagi senang Cikgu yeah. menggunakan <laughs> ini. Uh. Jadi, pelbagai perisian yang biasa digunakan untuk tujuan mereka bentuk serta melakar dalam bentuk dua dimensi, 2D, dan tiga dimensi atau 3D. Perisian ini lebih dikenali sebagai Computer Aided Design and Drafting Program ataupun CADD yang boleh digunakan dalam semua bidang kerja terutama sekali dalam bidang-bidang yang memerlukan kepakaran seperti bidang kejuruteraan mekanikal, awam, seni bina, reka bentuk grafik dan semua bidang yang berkaitan dengan penggunaan CAD. Okay, ini adalah ringkasan bagi CADD iaitu maksudnya Computer Aided Design and Drafting. Kalau pelajar tengok ada CAM ataupun CAM, uh -huh. dia boleh pergi kepada tiga bahagian iaitu Computer Aided Manufacturing, ataupun Computer edit modeling ataupun Computer edit machining. Mm -hmm. Okey, mari kita lihat jenis-jenis perisian CAD. Okey? Uh, saya rasa pelajar dah tahu sebelum mm. ni. Ada yang cikgu saya pernah tengok yeah. uh, gambar ni cikgu. Uh, tapi pernah tak pernah guna, logo tak dia, pernah tahu tapi yes. tak tahu macam yeah. tu. Ya. Okey, uh, jadi kita nak macam sesesuai kenallah. Mm ha, -hmm. uh, kita nak tengok Uh, icon ikon ataupun simbol-simbol okey contoh macam yang biasa dan lazim ada di pasaran yeah. Solid Edge mm -hmm. okey Solid Edge ni uh, fungsi dia sama lebih kurang macam SolidWorks mm -hmm. okey untuk mengasilkan model 2D ataupun 3D baik okey ah uh, un untuk Iron Cat pun sama juga konsep mm -hmm. dia lebih kepada 2D dan 3D mm -hmm. tapi secara meluas kalau kita tengok yang uh, lazimnya mana-mana syarikat ke ataupun mana-mana uh, institusi ataupun kita panggil firma-firma. Uh, ya, firma-firma menggunakan a ha. uh, Perisan CAD, yeah. ialah AutoCAD lah. Yeah, of course ha. AutoCAD dia banyak. Yang itu paling glamour cikgu. Paling glamour, betul. <laughs> Bagi mana-mana semua orang cakap sebab AutoCAD. Ni Kalau di sekolah yang uh, sering digunakan yang mana? Yang di sekolah sering digunakan AutoCAD lah. Ya, yeah, ha. Uh, tapi setakat ni yang saya tengok ada yang baru dalam uh, apa? MOE mm -hmm. apa dalam dia lima punya tu. Yeah. Dia ada keluarkan Tinkercad. Ah. Uh, mm. Yang ni kita akan explore lah yeah. di sekolah. Mm -hmm. ha, saya rasa cikgu-cikgu uh, di Malaysia ni pun akan explore benda, -benda ni. Baik. Terus so, kurang-kurangnya pelajar akan dapat teroka perkara yang baru. Ya. Yeah. Ha. Mm -hmm. Okey. Next. Okey, kita terus pada perintah asas perisian LTK. Baik, lukisan 3D ni merupakan lukisan objek sebenar yang dijelaskan dalam bentuk panjang, lebar dan tinggi. Yang berada pada tiga paksi iaitu paksi x, paksi y dan paksi z. Jadi objek ini akan memaparkan bentuk di atas tiga satah untuk memberi pandangan sebenar hmm. objek. Jadi objek yang terhasil ialah objek 3D yang menggunakan tiga paksi dan tiga satah untuk membentuk satu model. Biasanya pelajar biasanya akan tengok dua paksi. Betul. Biasanya paksi x, paksi y. y. Eh, sorry, paksi ya, ha, betul lah paksi x, paksi y. Yeah. Ha, bila belajar tentang 3D mm -hmm. ataupun belajar masuk tajuk pengedaran dengan objek solid mm -hmm. ada satu paksi yang akan muncul itu okay. yang dia tak nampak oleh mata dia Betul? Okay, kalau kita pusing macam ni kita akan nampak paksi ah. x paksi y dan paksi z, z. Ha, itu akan jadi okay. 3D modeling okey okey ini adalah uh, paparan ataupun antara muka mm -hmm. perisian autocad jadi Uh, apa kepentingan cikgu Kita kena belajar tajuk-tajuk ni mm -hmm. Supaya pelajar kenal Nanti dia buka dia Dia Apa klik Tak tahu ha. nak klik yang mana yeah. Dia macam menggagau kan Dia tak adalah kan. ha. ya cikgu uh, Sekurang-kurangnya kita nak berkenalan mm. Okay uh, Yang pertamanya ialah Tuba Piyawai Okay Kalau pelajar tengok Tuba Piyawai ni adalah untuk um, Kita tentukan lah Ya yeah. um, Apa nama ni Standard pada lukisan kita mm -hmm. Kemudian ada tulba melukis ataupun draw tulba hmm. di sini ada pelbagai ciri-ciri ataupun kaedah nak sama ada kita nak melukis uh, garisan polyline circle hmm. dan sebagainya. Kemudian ada tulba mengubah suai ataupun modify hmm. uh, bila kita melukis biasanya kita akan ubah suai lah, hmm. maksudnya kalau ada lukisan yang uh, kita perlu duplicate ataupun hmm. kita perlu mirror uh, kita boleh buat gunakan tulba uh, ubah suai. Kemudian ada menu naik turun pull down menu ada beberapa projek properties Baik. dan yang paling penting ialah ikon UCS ni lah mm -hmm. uh, ini yang saya terang tadi ada paksi X sampai paksi Y yeah. kalau kita buat 3D modeling dia akan jadi pada paksi Z mm -hmm. macam, macam ni kita tak nampak kan yeah. uh, kalau kita buat 3D modeling dia akan jadi macam ni lah okay. uh, so ada pelbagai kaedah yang pelajar perlu teroka dan baris perintah di bawah ni adalah kegunaan untuk pelajar uh, gunakan short key ataupun uh, kekuci pendek mm -hmm. contohnya macam bina buat garisan Uh, sama ada nak guna mouse dia klik line ataupun dia boleh tekan L enter. Ah yeah. uh, itu adalah short key dia. Dan status bar ni adalah menunjukkan kegunaan bagi uh, sama ada dia nak tak kat green mm -hmm. okey dia nak gunakan auto dan sebagainya. Okey ini adalah perintah asas melukis. Okey kita dah masuk standard yang kedua ialah yeah. melukis ataupun draw. Okey ini saya ringkaskanlah. Mm -hmm. Okey. Um ini adalah rajah-rajah bagi ataupun simbol bagi arahan-arahan ataupun perintah asas untuk melukis. Hmm. Okey, pentingnya saya tekankan di sini supaya pelajar tahu nanti bila um, menjawab soalan peperiksaan ke katalah periksa pertengahan tahun nanti ataupun uh, untuk latihan latih tubi. Hmm. Uh, Cikgu-cikgu suka gemar gunakan simbol-simbol macam ni. Ya. Yeah, huh. ha, bila dia gunakan simbol macam ni, pelajar tahulah, oh ini untuk lukis garisan mm -hmm. okey ini adalah untuk polyline ini adalah untuk circle mm -hmm. uh, okey kalau arc ni arc lengkung. ni, ni bukannya uh -huh. arc helmet tu tapi yeah. dia arc arc tu uh -huh. lutut lengkung yeah. uh. kemudian ada rectangle ellipse hatch sp uh, ada spline construction line multiple points mm -hmm. divide measure region wipe out helix dan donut semuanya ada dalam merangkumi satu ha ya yeah. Pagi-pagi ha. pagi dalam puasa. puasa ni cikgu ha. Nampak nak makanan terus ha. Salah Nasib baik donat faham. tu ni Tak ada Tak ada rupa donat betul lah yeah. Kalau rupa donat betul Dia dalam 3D Saya rasa semua orang lapar ni Ya yeah, betul cikgu Okey Seterusnya mm -hmm. uh, Perintah penting Melukis dalam perisian Lukisan terbantu komputer Yang ini pelajar perlu ambil tahulah mm -hmm. Kenapa Sebab Daripada ikon-ikon itu Okey Err um, Setiap tu ada keterangan-keterangan yang penting yang membantu pelajar yeah. untuk memahami dengan konsep lebih mudah. Mm -hmm. Kalau dalam dalam precision CAD dia gunakan dalam bahasa Inggeris kan. Yeah. Ha, so ini kita translate lah supaya dia faham. Mm -hmm. Okey macam contoh line melukis objek menggunakan garisan. Kemudian uh, simbol bagi ataupun ikon bagi circle untuk tujuan melukis bulatan. Uh, kalau nampak bentuk yang macam ni ada macam uh ular Roof kena palu M. ni ha dia melukis garisan bebas yang melengkung. So simbol bagi rectangle tujuan dia untuk melukis bentuk segi empat. Okey, untuk melukis elip dia tak nampak macam bulat, yeah. circle tapi dia uh, bujur. Macam bentuk telur dia. tu, ha tu elips. Kemudian melukis bentuk polygon, ha uh, ni simbol polygon lah. Polygon asas yang awak dah belajar. Mm -hmm. Kemudian uh, melabel atau menulis teks, uh, melukis bentuk bulat, lengkok bulatan. Uh, mendimensi dan melaksanakan extrude pada objek. Ini simbol-simbol asaslah yang awak perlu tahu. Okey. Okey, sekarang saya akan tunjukkan uh, demo melukis. Ya. Okey. Demo melukis menggunakan uh, uh, toolbar draw. Baik. Okay. Mm -hmm. Baik, uh, kalau pelajar nak lukiskan garisan, mm -hmm. boleh klik line ataupun tekan JL, enter. Baik. Okey gunakan shortcut. L enter okey buat dia saja garisan. Contoh macam ni saya tunjukkan demo lah. Mm -hmm. ha, so bila garisan ni kita gerak je kita punya mouse tu. Baik. Ha, pelajar dia suka dia suka explore. Ha -ha. Ha, itu yang saya suka tentang perisian CAD ni. Yeah. Dia adalah salah satu cara lah membantu mm -hmm. pelajar uh, explore satu benda baru. Baik, nak lukis bulatan, okey ada banyak banyak dia punya ciri-ciri sama ada center radius, center diameter, two point So, yang ni saya tunjukkan cara macam mana nak lukis bulatan dengan masukkan nilai radius ataupun jejari. Oh. Ha. Maknanya kita masukkan nilai radius tu, lepas tu bulatan ha, tu yeah. akan terbentuk lah. Okay, kita pilih circle, kita uh -huh. klik, center. Ni. Kalau secara manual, dia kena pakai jangka ke lukis. Betul, lukis, betul cikgu. Lukis, leceh, lambat. Ha, sekarang ni... Lebih laju dan lebih ya, mudah. Ya, lebih laju dan lebih mudah, lebih cepat. Ini yang murid-murid suka sangat ni. Ha. Yang ini, Kalau tersilap, uh, dia boleh edit. Betul. Ha, yang ni kita gunakan polyline Ataupun garisan bebas mm -hmm. Maksudnya tak semestinya garis lurus Betul mm -hmm. ha, So dia boleh buat dalam bentuk garisan bebas mm -hmm. ha, Ada fungsi-fungsi dia Bagi tulbang melukis ni Baik ha, Ini untuk membina rectangle Ataupun segi empat Tep Tepat uh -huh. okay, Kita boleh klik pada rectangle Dan masukkan dia punya Dimension dia lah Ya yeah. ha. Okey Ah ha, bila dah masuk dimension nampak kita boleh tentukan mana kedudukan kita nak buat. Okay. Ha, ini lebih kepada pengenalanlah. Mhm. Mm ha. So nampak gambar tangan tu itu shortcut bagi pen. Ha, pen tu maksudnya kita nak gerakkan kertas kita lah. Baik. Okey, untuk melukis mm -hmm. ellipse Okey, singkatan ni kita boleh tekan klik di situ ataupun guna shortcut EL. Kawan-kawan yeah. ha, yang tengah tengok ni faham ke tak ni? Video demo yang cikgu tunjukkan. Faham, Wah, mereka dah gunakan, dah mula gunakan cikgu ya? Dah Guaya. mula gunakan. Wah, ha. Baik, mungkin yang di rumah, mana yang dah melepasi bab pengenalan ni boleh ulang kaji semula. Ya, Dan betul. ingat kembali, mana tahu tiba-tiba nak jawab beberapa lupa pula logo ataupun simbol hmm. yang mana simbol, satu ha. cikgu ya. Sebab oh, kalau okay. keluar exam pun, dia tak akan keluar satu ni. Betul? Maksudnya dia akan bagi... Ha. Uh, dia akan keluar ikon-ikon. ikon, -ikon, ikon, -ikon tertentu. Atau simbol tertentu saja. Jadi, apa yang pelajar perlu tahu ialah hmm. kegunaan ikon tersebut. Hmm. Nanti keluar ikon petak jawapnya lain pula. Jadi ya kena jelas. Untuk okay. membina poligon macam mm. ni juga. Okey sama ada kita pilih poligon tu nak buat apa dia. Yeah. Pelajar dah tahu. Yeah, betul. Dia belajar dalam matematik. Ha -ha. Ada bentuk segitiga, segi empat, segi pentagon sampai lah ke dekagon. Hmm. Ha, jadi dia boleh pilih berapa sisi dan dia Aha. boleh letak dalam ni ukurannya. Tarik je terus terbentuk berapa sisi. Ha, yang kita terus nak. Terbentuk. Lebih mudah, ha. lebih cepat dan uh, orang kata apa berbanding lukisan manual uh -huh. uh, nampak sekejap je dah keluar bentuk yang diinginkan baiklah cikgu saya sebenarnya dari tadi tenganga melihat video demo ini kita akan berhenti rehat seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini KPM. Dalam sejahtera. Saya Lisa Putri binti Ali Amran ingin mengucapkan terima kasih kepada cikgu-cikgu di seluruh Malaysia. Cikgu-cikgu mesti pernah berkata, jangan risau, awak mesti boleh. Percaya dengan diri awak ya? Ataupun kalau tak faham, tanya ya, jangan segan-segan. Terima kasih ya cikgu kerana sentiasa percaya dan yakin kepada kami bahawa kami boleh melakukannya. Namun semenjak pandemik ini, agak susah untuk kita melakukan sesi pembelajaran secara bersemuka. Tapi, cikgu sentiasa bersabar untuk mengajar kami dengan menggunakan aplikasi Google Meet. Cikgu, kami minta maaf ya cikgu dengan masalah yang muncul tapi cikgu, terima kasih cikgu kerana sentiasa mengambil peduli tentang kami dan memberi semangat kepada kami untuk mulia cemerlang dalam hidup kami. Hashtag, terima kasih cikgu. Hashtag terima kasih cikgu kembali menonton teras di Direk TV KPM. Terima kasih di atas kiriman video ucapan tersebut dari adik Alisa Putri dari SMK Puteri Ampang Kuala Lumpur. Baiklah kita sedang berbincang mengenai topik kita hari ini iaitu lukisan terbantu komputer atau LTK dengan cikgu Nik Syarul Alif dan juga rakan-rakan dari SMK Taman Keramat. Semuanya masih okey ya kawan-kawan? Fokus betul mereka kalau okey bagi double thumbs up. Okey oh, okay. oh bagus, bagus semua peka. Okey cikgu jom kita teruskan. Bagus semua bagus. Mm -hmm. uh, baik kita teruskan. Terima kasih Nisa. ya. Yeah. Okey. Uh, tadi kalau dah tengok perintah arahan untuk melu apa melukis, mm -hmm. sekarang kita teruskan pada perintah untuk menghasilkan dimensi. Jadi arahan untuk melakukan dimensi pada sebuah lukisan boleh dilakukan dengan menggunakan perintah di bawah. Mm -hmm. Kalau pelajar lihat je uh, apa ikon ni. Okey klik di bahagian bawah ni. Okey. Kemudian dia akan keluar ah uh, untuk dimensions Style manager. Baik. Jadi cara dia untuk tentukan dimensi pada satu lukisan, uh -huh. okey, pelajar akan klik modify dahulu. Kemudian, okey, dekat atas tu ada tab kan, ada line, symbol and arrows, uh -huh. ada text, ada fit, ada primary units, alternate unit dan tolerance. Uh -huh. Jadi, kita mulakan dengan lines, okey? Uh, contoh saya dekat sini saya pilih color rate ni untuk apa? Untuk garisan dimensi tu warna merah. Baik. Okey kita boleh uh, pilih sama ada dia punya apa jenis garisan ataupun tebal garisan tu untuk dimensi uh, macam mana. Kemudian baseline spacing dia pun kita boleh tentukan. Mm -hmm. Nanti kita akan tengoklah demo. Alright. Uh, kemudian uh, untuk simbol dan, dan arrows pun boleh tentukan saiz dia. Contoh macam bila kita pilih je saiz 5 dia akan display di sini. Baik. Ah hmm. so At least, bila kita nak buat uh, pilihan tertentu, mm -hmm. jadi dia akan keluar je display. So, kita kita boleh, orang kata apa, dalam lukisan itu kita boleh tentukan dia punya reka bentuk untuk satu dimensi. Baik. Kemudian, uh, teks sama juga. Nampak, saya letak teks size 5. Okay, size kita boleh tentukan size. Mm -hmm. And then, primary units. Kat sini, saya nak tekankan, okay, dia punya uh, precision ataupun ketepatan. Mm -hmm. Okay, uh, unit format memang kita akan pakai decimal lah, standard tapi ketepatan kena pakai kosong. Mm -hmm. Biasanya uh, sifar eh, sifar. Biasanya kita pakai sifar kenapa? Tujuan dia untuk lukisan kita tidak ada titik perpuluhan. Tak pernah kita tengok sudut dalam 60.56 yeah. darjah ha -ha. kan? Uh, walaupun dalam matematik awak ada belajar yeah. tapi, uh, tapi dalam lukisan <laughs> bangunan tiba-tiba darjahnya yeah. ada 0.6, 0.7 lah. Jadi ukuran kita nak ketepatan. Mm hmm. Okey. Kemudian okey klik okey sebelum awak close make sure awak set current. Mm -hmm. So itu adalah lukisan yang kita nak hasilkan. Baik. Uh, sekarang saya tunjuk demo macam mana yeah. untuk uh, membuat satu dimensi pada satu lukisan. Baik. Okey. Uh, contohnya pertama sekali uh, pergi pada annotation okey. Annotation ni kita nak tengok macam mana nak tentukan uh, dimensi mm -hmm. ataupun boleh gunakan shortcut DS setting. Uh, mm -hmm. dia akan keluar DS setting macam ni. Alright okay. nampak kan? asal dia ada populasi kan ni betul tak? Mm -hmm. Ada perpuluhan, warna pun tak ni. Jadi bila saya tentukan okay contoh saya pilih warna merah. Mhm. Mm so dia akan display color merah. Hey, uh, okay. dia akan ikut kehendak kita. Lah. Mhm. Mm uh, kemudian kita boleh tentukan okay dia punya uh, apa dim lines okey dia punya extend uh, extend maksudnya jarak dengan objek. Ah. Mm -hmm. uh, okey nampak? Papa dia akan display apa yang kita buat. Okey, aerosol size kita boleh tentukan aerosol size dia. Ha ni anak panah ni nak tengoklah. Ada yang tak kita tak pernah pakai anak panah yang besar. Jadi yeah. daripada sini kita nampak. awak awak klik je ni akan keluarlah aero yang sebesar alam ni ke. Yeah. Ha tapi jangan risau. Ha, jangan risau sebab ini baru nak setting. Ha nanti bila dah Uh, masukkan nilai-nilai. Okey, dia akan jadi kembali sempurna. Oh, mana dia tak keluar lah... ya anak panah besar tu. Okey, uh, baik. sebab dia ada banyak kat situ kan. Nampak dia punya tab tu kan daripada yeah. line, simbol and arrows... ada text, okey, ada primary units. Baik. Uh, ini kita nak ajar pelajar supaya dia tahu menggunakan ah mm -hmm. uh, ni sebab selalunya sel lukisan secara manual ya yeah. bila buat dimensi uh, <laughs> macam kelakar sikit yeah. bila pelajar melukis. Ya. nak dapat ketepatan tu mungkin sukar uh. apabila melukis secara manual. Setuju tak kawan-kawan? Oh, setuju angguk. Betul, betul. <laughs> Sebab dia dah belajar secara manual. Sekarang hmm. bila dia belajar benda yang senang. Ya. Yeah. Uh, itu Banyak yang lebih dia lebih belajar. Kat, oh, cikgu nak? kalau tahu belajar benda ni. Um, <laughs> dia berawal lagi guna. Ha, belajar awal lagi guna. Tapi tak apalah. Kita ajarlah manual. Betul. Supaya dia belajar secara susah dahulu. Betul. Uh, zaman saya dulu belajar secara susah. Mm -hmm. uh. So, macam mana cara nak tentukan um, dimensi bagi satu-satu lukisan. Okey, contoh macam ni ada apa. Uh, ini saya tentukan bagian angle hmm. Okey kalau Pelajar pilih situ Ada banyak type base tu Untuk angular Untuk radius hmm. Ataupun jejari uh, Untuk parallel lines Okey uh, Untuk yang align tu Macam ukuran 14 tu Dia uh, Nak sejajar dengan garisan hmm. uh, Itu maksud dia Okey boleh Pelajar ha, Semua okey Semua mengikuti Kalau okey ha. jangan anggot je Buka mikrofon cakap Boleh cikgu Boleh <laughs> Boleh semua eh Baik. Ya. Yeah. Bagus. Semua bersemangat masih lagi. Baik, Jom. kita teruskan kepada perintah untuk mengubah suai ataupun modify. Yang ni part paling best sikitlah. Mm -hmm. Sebab bila dia ubah, ubah suai ni ataupun dia modify ni, pelajar suka. Bila uh, lukis mm -hmm. dan dia ubah suai. Okey? Hasil lukisan ni boleh dipaparkan dalam uh, dengan berbagai-bagai sudut berdasarkan keperluan pelukis. Mm -hmm. Jadi lukisan boleh dihasilkan dengan menggunakan perintah seperti di bawah. Baik, uh, saya tunjuk demo sekali lagi, Baik. bagaimanakah kegunaan tulba mm. modify. Mm. Okey. Maknanya daripada okay. adil asal tu tak semestinya yang itulah nak digunakan. Yes, betul. Ha, maka sebab itulah mereka modify ataupun mengubah suai. Ah, ha -ha, betul. Baik. Contohnya modify, okey. <coughs> saya ambil satu ni lah. Uh. Okey. Jadi, preset inilah yang kawan-kawan kita gunakan di sekolah. Ha ah. Uh -huh. Yang diajar. Okey, untuk modify uh -huh. sama ada dalam bentuk lukisan ni, biasanya saya suka ajar pelajar untuk setting hmm. uh, macam kita buat kertas lukisan, yeah. setting dulu. Units, oh, okay. dia punya limits. Uh -huh. Okey. Ah uh, ini akan bela uh, pelajar akan belajarlah. Uh -huh. Biasanya dalam buku teks memang kita dah terangkan. Baik. Ha. Uh. Okey, kemudian <coughs> okay, ini saya tunjukkan demo untuk Okay, Ha. Melukis ataupun mengubah suai pada satu lukisan tiga dimensi. Mm -hmm. tiga okay. dimensi. Ah, ha. tiga dimensi ni nak masuk tiga dimensi dah. Okay. Yeah. tiga dimensi. Yang ada paksi x, y x, dan y, z. Y, Baik. Okey. Okey, kita bagi pada dia setting tadi, kita setting dan kita pilih tadi isometrik. Maksudnya Baik. lukisan kita dalam bentuk isometrik. Uh -huh. Aha. Okay. maknanya daripada lukisan 2D atau 3D uh, ia diukur 2D unsur, ataupun 3D. Oh, boleh kedua-duanya. Boleh kedua-duanya oh. dan itu adalah keperluan ataupun kriteria yang perlu ada pada pelajarlah. Jadi dia baik. kena buat lukisan persembahan, uh -huh. lukisan kerja, uh -huh. uh, perlu menghasilkan lukisan kerja dalam bentuk 2 dimensi dan 3 uh -huh. dimensi. Uh -huh. Okey. Uh, ini kegunaan nilah. Uh, kegunaan contoh saya letak okey uh, fillet Okey, fillet ni untuk membuat satu bentuk lengkung kat belah oh. tepi. Okey, kita masukkan tek klik fillet. Okey ataupun tekan F enter. Baik. Okey, masukkan radius. Uh, bila kita nak buat kali kedua, kita klik je ataupun kita tekan ya enter. Hmm. Klik je pada bucu garisan yang kita perlu nak ubah buat. suai tersebut. Okey. Yes, kita okay. nak ubah suai. Oh, makna daripada satu bentuk asas kita boleh ubah suai, uh, beri lengkungan kepada yeah. bucu. Heeh. Ha -ha. Okey. Ah ha, sekarang ni saya nak tunjukkan macam mana kegunaan mm. uh, chamfer. Chamfer ni macam kita potong kek. Ya. Yeah. <laughs> kita nak satu garisan ataupun kita nak potong uh, satu garisan ni, kita boleh tentukan berapa jarak dia dengan uh, sudut. Okey. Ah ha, contoh macam sini saya buat. Okey, saya pilih dua garisan uh, penjuru ini. Mm -hmm. Kemudian saya ambil sudut dia 45 darjah. Mhm. Mm Okey, kita tengok hasil dia. Nanti dia akan jadi garisan condong sebanyak 4.5. Kita masukkan darjaya. saja berapa darjah yang kita nak. Ya. Ni. Kalau okay. kita perlukan 30 darjah, kita masukkan hmm. 30 darjah. Ha, sebab tu, bila kita letak je arahan, okay, dia letak situ arahan, angle, okey. Klik saja, dia akan potong. Dia akan potong. Ha, okay. Kerja yang mudah. Kalau dulu garisan kena ambil pembaris, kena ukur, Betul. kena lukis, ada menu kan. Ha, so kerja pajak untuk mengubah suai lebih mudah menggunakan CAD. Mm -hmm. Baiklah. Baik. Uh, yang seterusnya ialah perintah memapar ataupun display command. Ini yang bagian part last lah. Mm -hmm. Jadi hasil lukisan ni kita boleh paparkan dalam pelbagai-bagai sudut berdasarkan kepada keperluan melukis. Okay. Untuk tujuan menu pull down pula. Tujuan menu pull down ni adalah untuk memberikan perintah-perintah tambahan yang tidak terdapat pada paparan ataupun antara muka perisian LTK. Ini mm -hmm. uh, banyak benda kita kena explore ni. Ya. Yeah dalam satu-satu perisian tu uh, pada antara mukanya pun saya ada tengok betapa banyaknya fungsi-fungsi yeah. dan butang-butang ha. yang pa pada saya yang bukan pelajar LTK mungkin rasa macam eh apa benda yeah, semua Kalau kat universiti biasa kan, kita belajar satu semester tapi yeah. di sekolah ni pelajar pelajar dalam masa yang sangat terhad. Yeah. Jadi hmm. banyak benda yang uh, perlu explore lah. Ya, lebih lebih lagi dalam musim uh. pandemik kan cikgu kan. Ya, yeah, betul. Ha, macam mana PDPR masing-masing. Baiklah. Baik, ini perintah asas perisian LTK untuk menghasilkan lukisan tiga dimensi. Mm -hmm. Okey. jadi saya nak tunjuk pada pelajar macam mana cara untuk melukis lukisan tiga dimensi menggunakan semua perintah perintah asas iaitu mm -hmm. melukis, ubah suai, mendimensi. Okey, kemudian kita nak paparkan lukisan tu. Baik, pertama sekali tentukan dia punya units. Okey? Macam biasa ketepatannya mestilah sifar. Mm -hmm. Okey, kemudian unit yang kita guna ialah milimeter. Baik. Okey, nanti ada pelajaran tanya, Kenapa tak guna sentimeter? Ya. Okey, dalam lukisan standard bagi satu lukisan, mm -hmm. okey, kita Millimeter. gunakan dalam millimeters. Baik. Okey, tentukan dia punya um, apa? Uh, limits. Mm -hmm. Okey, limits ni selalunya saya akan buat 00 dan kepada part 20297. Mm -hmm. Standard size kertas A3. Ya. Yeah. Uh, untuk okay. pelajar RC, kertas A3 tu dah sinonim bagi mereka. Mm hmm. Ah. Uh. Okey, kemudian setting. Okey, kemudian... Uh, setting ni di setting untuk melukis objek tiga dimensi lah. So pilih isometric snap. Okay. Make sure objek snap ni kita, uh, ni awak nak select semua pun boleh. Mm -hmm. Select all. Uh, tujuan dia apa? Bila kita buat lukisan kita nak dapatkan garisan tengah, okay. penjuru. Semua tu dia akan tolong. Uh, ada icon-icon yang akan membantu. Okay. Bila kita pilih isometric Uh, snap nampak tak dekat kesir tu? Kalau okay. tadi kesir tu bentuk dia macam ni. Ya yeah, betul. Sekarang ni kesir dia bentuk dia X. Macam X. Iya. Yeah. Uh, so untuk tukar arah kesir ni kita boleh tekan F5. Okay. Okay. Uh, nampak? Kat sini saya tunjukkan dengan merangkumi semua uh, mm -hmm. cara melukis menggunakan uh, okay ikon ubah suai. Okay. Nak zoom tekan Z Enter dan tekan A, enter. Itu stand for zoom all. Uh -huh. So, dia akan pergi macam inilah. Uh, kenapa dia boleh pergi uh, macam orang kata apa, dia dekat. zoom semua kan? Uh -huh. Sebab saiz kertas kita ialah 420 297. Jadi, kita andaikan satu frame ni, yeah. saiz kertas A3. Oh, baik. Uh. Kalau kita nak saiz A2, uh -huh. uh, apa eh? Dia lagi besar. <laughs> lagi besar lah. tu. Uh -huh. A2, A1, A0. Uh. Yeah. Jadi, kalau kita zoom, lagi kecil, lagi kecil, lagi kecil. Kita tengok. Uh -huh. Baik. Okey? Ha, so dah saya sediakan tapak dia dulu dalam mm -hmm. bentuk okey ini bentuk lukisan isometrik okey uh, arahan-arahan pen ke uh, itu adalah tuba apa arahan untuk ubah suai mm -hmm. baik bina garisan line pada setiap penjuru okey tapi saya buat satu penjuru saja baik okey okey dapatkan garisan contoh masukkan nilai tu awak tekan je saja uh, berapa nilai ketinggian dia okey Okey. Tak perlu lukis satu-satu garisan, kita boleh copy. Okey. Tekan CO, enter dan kita bawa semua garisan ke penjuru ke empat-empat penjuru ni lah. Hmm. Maksudnya ketiga penjuru yang lain. Jadi bila dah siap ni, so kita boleh copy tapak yang asal tadi dengan arahan yang sama, hmm. arahan untuk ubah suai, CO, enter. Tambah okay. je dekat atas tu yes, Yes, tambah je dekat atas. Okey. Ah, ha, so bila macam ni, Ah uh, imaginasi pelajar tu dia akan nampak ah uh, oh okey saya dah nampak bayang dah ha, cikgu. Dah nampak dah bentuknya uh. macam mana. So mana yang contoh yang belakang kesan yang belakang tu kita hmm. tak perlu kita boleh delete. Oh. Uh, kalau manual apa pelajar buat? Padam <laughs> Memadah padam kan. <laughs> ya. Yeah. Uh, itu yang kadang-kadang salah skir kita koyak ataupun bonyok kertas hmm, tu sayang. Betul. Sekarang saya nak bina satu semi silinder ataupun hmm. uh, separuh silinder pada right. ruangan tengah tersebut. Okey. Jadi bila silinder kita tahu permukaan daripada pandangan plan atas tu dia like bentuk elips. Mm -hmm. So pilih elips dan pilih isosircle dan tentukan dia punya bulatan tu. Nampak? Mm. Ha, kita masukkan nilai uh, bulatan tersebut. Okey, ini saya saja masukkan nilai ni? yang besarlah. Ah yeah. ha, nampak dia besar. Jadi kita boleh ubah suai dengan menggunakan uh, arahan scale. Okey, shocky dia ialah SC Okey, kita klik enter. pilih kat bahagian tengah bulatan. Okey, masukkanlah kata nak kecilkan separuh. Masukkan nilai 0.5. So dia jadi separuh. Aa. Kemudian arahan sama juga copy bawa turun ke bawah. Okey. Kemudian kita boleh copy garisan yang sama tinggi dia, jarak yang sama. Oh, copy okay. je daripada sisi yeah. petak tu. Ha letakkan kedua-dua bahagian silinder uh, tersebut. Jadi nanti kita akan tengok kita boleh trim. Okey. Okey, arahan uh, seterusnya untuk ubah suai tekan TR ataupun trim. Okey. So kita boleh buanglah mana garisan yang kita tak inginkan. Oh. Okey. Ha, so jadi bisa boleh dah, nampak tak ada bentuk saya apa dah ni? Tak nampak ada bentuk dia. Okey, itu okay. yang pelajar akan kata "Oh, cikgu, lagi senang buat kerja macam ni cikgu." Ya. Yeah. Ha. Okey. Sudah so, siaplah bentuk lukisan dalam masa beberapa minit je. Kalau ha. guna lukisan tangan ni manual ni ha. tengah jam belum habis lagi ha, Betul. Cikgu. Nak dapatkan ketepatan dan kekemasan. Ha itulah yang saya hadapi tahun lepas. Jadi yeah. pelajar orang oh, nanti kejap cikgu, nanti kejap cikgu ha, nak buat guna pensel. Ha. Baik. So ha, kelebihan dan menggunakan CAD ni nampak tak? Kita, kita boleh kopi lukisan kopi ni kita, ni. kita, kita ni. boleh buat banyak salinan. Ha. Ha. contoh macam saya kopi sini, okey saya buat pergi sebelah ni. Ha. contohnya macam saya nak Tujuan untuk dimensi sebelah ni, tujuan hmm. lagi satu ni untuk tujuan untuk edit ataupun untuk label. Baik. Okey. Inilah dia kelebihan menggunakan CAD, dia lebih cepat. Hmm. Kalau menggunakan secara manual, hmm -mm. akan kumpul lah. Oh, banyaknya cikgu nak kena buat. Nak kena yeah. lukis lagi ke? Ah, tambah lagi bila kita bagi kerja rumah. Ya. Ah, <laughs> <laughs> kalau kerja rumah tu semua orang pun alamak Haa, kan. garuk kepala dah. Yang penting untuk uh, membuatkan uh, hasil kerja yang pantas dan uh, dan kemas kena menguasailah perintah-perintah asas yang ada pada perisian uh, tersebut. Baiklah, kita akan berhenti rehat seketika. Saya dari tadi tengah ngah je tengok cikgu buat apa demo lukisan kan. Kita akan kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. KPM d TV KPM kembali menonton teras di Didik TV KPM. Nisa nak bacakan kad ucapan bersempena dengan hashtag terima kasih cikgu daripada siapa nama adik ni. Ha? Dia ada ucap happy teachers day, hashtag terima kasih cikgu dan kita bukalah. Ha. Teren, happy teacher's day. Saya tertarik dengan pantun uh, adik ni yang yang berbunyi bertemu cikgu di alam maya. Coronavirus di luar dugaan. Mencurah ilmu pelbagai gaya. Itulah guruku menangkis cabaran. Terima kasih adik Nurul Nawarah binti Abdullah dari SK Guntong Setiu Terengganu. Happy teacher's day. Terima kasih kepada yang mengirimkan. Jom cikgu kita teruskan mata pelajaran kita. Baik, terima kasih Nisa. Mm -hmm. Okey. Uh, so kita dah sampai ke uh... Mengujulah jadi ya. sebelum saya nak ha. rumuskan untuk tajuk AutoCAD kita kali ni. Kita Baik. nak tengok suara-suara anak-anak murid saya ya, ni. Ya cikgu jom uh, tanya mereka soalan. Nampaknya kan? begitu fokus. Ha. ha. Baik uh, pelajar, setelah kita pelajari tajuk ni, hmm. okay, setelah kita pelajari uh, bab 8 tahun lepas iaitu lukisan kerja, hmm. okay, uh, pada pendapat ataupun pandangan anda lah semua, uh, apakah kelebihan ataupun uh, kekuatan yang ada pada CAD? ...tak kisahlah sama ada apa-apa saja perisian CAD. Okey, yang kita telah pelajari hari ini, AutoCAD. Hmm. Jadi, apa kelebihan yang anda nampak? Okey, saya mulakan dengan Zulaila dulu. Zulaila, jawapan anda. Uh, mudah dan efisien kerana dapat terus dicetak apabila lukisan telah siap. Betul. Dap, dapat terus dicetak. Ah, ha, okay. betul. Dapat terus dicetak. Hmm. Okey. Um, seterusnya, siapa? Seterusnya, saya... Ama. Uh, Ama, silakan. Baik. Jadi, antara kelebihan dia adalah lukisan yang dihasilkan punya kualiti yang lebih jauh dan tepat berbanding cara yang manual. Ya, dia lebih kemas. Ya, dia lebih ya. kemas, lebih berkualiti dan lebih tepat. Itu yang pelajar inginkan. Betul, Betul. tu. Mm -hmm. Aisyah, bagaimana pula dengan Ashira? Ashira. Okey. Uh, lukisan yang dihasilkan ni dapat menjimatkan masa, mm -hmm. ...terutama dalam pembuatan dan pembinaan. Ah, jimat masa. Betul? Okey. Dia memang jimatkan masa. Pelajar pun uh, lagi cepat, lagi dia dah siap kerja dia, tugasan dia, a uh, cikgu hmm. dah siap terus nak cetak. Uh, betul. betul. Ah uh, okay. Nakib, bagaimana uh, bagaimana pula dengan Nakib? Sesalah lukisan yang dihasilkan adalah fleksibel kerana dapat mencetak lukisan yang dihasilkan dengan pelbagai jenis satu. Uh, fleksibel cikgu. Betul? Uh, lukisan fleksibel. Ah uh, betul. Okey, uh, seterusnya. Seterusnya? Uh, Izzah Iza Bukisan mudah disimpan dan boleh digunakan untuk tujuan lain seperti membuat lukisan 2D perspektif, okay. 2D perspektif. Haa, uh, yeah, mudah betul. disimpan boleh digunakan lagi. Ya, yeah. kalau kertas macam tahun lepas, yeah. baja siap, diletak dalam satu file balik sekolah dalam keadaan hujan yeah, habis rosak, basah dah hasil lukisan kurang-kurangnya bila dibuat dalam AutoCAD dia simpan mm -hmm. dalam tempat yang selamat lah senang ya yeah, betul boleh dicetak ha, lagi boleh dicetak kalau rosak ha, dan cikgu sebagainya cikgu boleh pun tak buat up sekarang ni boleh simpan kat mana-mana Boleh -mana, yeah, Google betul. Drive pun boleh mm -hmm. baik uh, last but not least Izzat Izzat mm -hmm. uh, apa awak nampak tentang kelebihan menggunakan CAD ni uh, boleh ia ya, boleh digunakan untuk membuat lukisan dengan ukuran yang berskala besar mengikut kesesuaian size kertas Ah. Ha, ya, betul. Skala besar, betul betul betul. Sebab tu bila ha. lukis, apa ha. dia kertas A3 lah. Yeah. Semua pelajar pakai kertas A3. Uh -huh. So dia boleh lukis sama ada nak uh, tengok pada apa uh, artifak ataupun objek yang uh -huh. dilukis. Kalau objek tu terlampau besar, kita boleh rescale jadi kecil. Ha, Kalau boleh. nak lukis pemadam atas yeah. kertas A3, kita kena zoom betul tak? Betul. Ha. Boleh so, besarkan ya. So, ya besarkan. Oh, baik. Ha. Itu kelebihan dia menggunakan CAD. Baik. Baik. So secara ringkasnya lah kepentingan CAD ni eh, Lisa. Uh -huh. Lukisan 2D dan 3D ini merupakan uh, dokumentasi pelajar yang menunjukkan uh, dan mempamerkan kebolehan pelajar dalam melaksanakan proses reka cipta dan komunikasi melalui cetakan komputer. Itu adalah evidence. dia. Mm -hmm. So dia buat dia lukis, dia cetak. Okey, cikgu right. saya punya kerja macam ni. Dan tugas saya cikgu akan tengok okey dimensi betul, mm -hmm. okey gambar raja sama betul, label, sama objek, betul. label semua nah, betul, okey. Jadi um tujuannya okey tak lain dan tak bukan ialah memenuhi kriteria yang telah ditetapkan oleh lembaga peperiksaan mm -hmm. pada kertas 2 SPM. Jadi pelajar uh, bukan setakat belajar untuk menghasilkan lukisan kerja sahaja. Ya. Yeah. Okay. Dia menghasilkan tiga lukisan kerja yang menggunakan apa-apa sahaja perisian CAD macam saya hari ni kita belajar tentang toketlah baik ada pelajar yang menggunakan TurboCAD, ada yang pelajar menggunakan solid work mm -hmm. so kita bebas menggunakan apa-apa saja perisian yeah, CAD. mengikut keselesaan masing-masing yeah. baik tapi apa yang lembaga tetapkan ada tiga lukisan yang perlu yeah. pelajar lampirkan ataupun itu adalah bukti ataupun eviden dialah mm -hmm. okey bagi memenuhi syarat uh, pentaksiran kerja khusus mm -hmm. okey yang pertama ialah lukisan ujuran ortografik yang kedua lukisan isometri dan yang ketiga ialah lukisan cerayan. So lukisan autografik ni dia mesti ada dimensi. Nampak hmm. tadi kita dah belajar tentang mendimensi. Yeah. Ha. Dan sama juga dengan lukisan isometri. Hmm. So dia mestilah syarat pertama dia mestilah lukisan tu mesti ada dimensi lah. Hmm. Ha. Kalau lukisan cerayan dia tak ada dimensi pun tak apa. Hmm. Cukup sekadar kita label macam kita okay. labelkan bahagian komponen ataupun part lah kat situ. Hmm. Ha. Baik. So Nampak tak kat sini, bukan setakat di sekolah sahaja, yeah. uh, ada juga pelajar-pelajar saya yang lepasan SPM, hmm. yang sabung jadi uh, apa, ambil arkitek ke, yeah. designer ke, di memang dia akan gunakan AutoCAD. Oh, baik. Uh. Sebab asasnya telah dibina daripada yeah, sekolah daripada lagi. Ya, daripada sekolah lagi dia dan dah ada asas. Mereka telah pun melalui fasa di mana kena lukis secara manual, Aa. guna pen, guna kertas, kan, segala macam. Orang kata apa, onak dan ranjau dan duri lah. Betul. Ha, waktu itu kemudian beralih kepada uh, apa perisian yang lebih mudah. Cikgu, sedikit kata-kata akhir untuk semua yang menonton, uh, kepada khususnya murid-murid yang mengambil mata pelajaran LTK ini di sekolah, cikgu. Baik. Um, saya harapkan satu saja supaya pelajar, yang pertama sekali a uh, gain untuk general knowledge pula. Ya. Yeah. Okey. Uh, belajarlah apa-apa sahaja perisian CAD. Mm -hmm. Okey, tak semestinya kita belajar a uh, AutoCAD. Yeah. Okey, kita ada banyak lagi. TurboCAD, mm -hmm. kita ada a uh, Unity, kita ada SketchUp. Betul. Okey. Dan kepentingan ni adalah untuk masa depan anda juga. Ya. Yeah. Okey. Uh, bukan setakat cikgu saya belajar ni untuk memenuhi syarat SPM saja hmm. ataupun memenuhi syarat uh, kejurutusa saja. Ya. Yeah. Tapi untuk mengembangkan ataupun bakat pelajar tu lebih ke depan. Baik. So bila dia belajar dengan lebih mendalam, hmm. uh, bukan setakat jadi designer ataupun arkitek hmm -mm. ataupun dalam bidang engineering sekalipun, dia boleh jadi uh, grafik ataupun sekarang ni pelajar dia suka yeah, grafik, grafik game. Ha, betul? Ah uh, bila game ni disukakan uh, pandangan bentuk perspektif. Ah yeah. uh, jadi, jadi sebenarnya peluang pekerjaan pun sangat-sangat meluas. Ya, yeah, sangat-sangat meluas. Dan kalau murid-murid di sekolah yang ambil peperiksaan mata pelajaran LTK ini uh, betul-betullah orang kata apa? Belajar dan skor, betul-betul kuasai asas uh, apa lukisan terbantu komputer di mana tadi kita dah ada uh, perintah asas perisian, kita pergi tengok perintah menghasilkan dimensi yeah. dan sebagainya. Terima kasih banyak-banyak. Saya ucapkan kepada Cikgu Nik Syarul Ali dan juga rakan-rakan dari SMK Taman Keramat semuanya Fokus walaupun bersemangat tetap fokus Hingga ke akhir rancangan Terima kasih kepada semua Yang menonton kami Di Teras Didik TV KPM InsyaAllah kita akan jumpa Di episod yang akan datang Selamat berpuasa Jangan lupa Jaga SOP di mana saja anda berada Assalamualaikum Bye Lambai semua Bye Sebagai seorang guru repetitor saya berpendapat program yang Didik TV jalankan sangat menarik dan berinformasi. Untuk tajuk hari ini, saya rasakan ianya sangat membantu untuk murid-murid khasnya memahami dengan lebih jelas tajuk lukisan terbantu komputer ini. TK merupakan topik yang menarik dalam mereka cipta kerana ia memberi pilihan awal kepada pelajar di dalam bidang kejuruteraan. Jadi pelajar boleh merasa sendiri bagaimana seorang jurutera itu uh, mereka cipta atau melukis menggunakan komputer eh, dengan bantuan uh, uh, dengan bantuan perisian CAD. केपी